Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa alsinatana minal kadhib wa amalana minar riya. Allahumma zayyinna bi zinatil Qur'an wa akrimna bi karamatil Qur'an. شرفنا بشرافة والبسنا بخلعة القرآن ودخلنا الجنة بشفاعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل يا أرحم الراحمين ربنا Allahumma inna na'udzubika minan barasi wan jununi wan yudhami wa min sayyi'il asqam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa huwal ladzi ansha'akum min nafsin wahidatin famustaqarru wa mustawda'. Qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun. Alhamdulillah. Ayat yang ke-98 surah Al-An'am. Wa huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahidah. Dan dialah yang menciptakan kamu dari diri yang satu, yaitu Nabi Adam alaihissalam. Famustaqarru wa mustawda', maka bagi kamu disediakan nafkah, tempat, okay, disediakan tempat tetak dalam tulang sulbi bapak kamu atau di bombing. Famustawda', dan tempat simpanan dalam rahim ibu atau dalam kubur. Qad fassalna al-ayati liqaumi yafqahun. Allahu Akbar. Maibullah dahani. Sungguhnya kami telah jelaskan tanda-tanda kebesaran kami satu per satu bagi orang-orang yang mengerti, yaitu secara mendalam. Leplong ke pusong hai pek jauh ke kun majak ciwit ning do hai mi ti pak le hai mi ti fak. แน่นอนเราได้แจกแจงอายะห์ทั้งหลายไว้แล้วสำหรับกลุ่มชนที่เข้าใจอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ดุดาเลกุศลตาลาลากินี่ปุ๊บเบลมนิงยอยาฮายอบิเตยบุเลยลังิมาตะฮวียังกุศลดุนะคอนโทรลซุมมะคลุดิยาตุกามเรอุมุมซาลวะห์ตุAyah ini Allah subhanahu wa ta'ala mahai rau dah picarana ting tua ton kong manut kau aluh lah kau maduk tafsiri ni ceng atibai ceng la'iat makin ya wawalazi angsyakum Allahu Akbar. Allah kau yang meraki kuat dia ialah pencipta, pen pusang puak rau tamut. Nah, Allahu Akbar. Min nafsi wahidah. Jak kon-kon neng, jak ciwit neng. Allah Ta'ala rirem. Nah, manusia semua atas muka bumi hari ning ni. Ibada satu nyau jak ciwit ni, dua neng ciwit kenan ni. Medai. Nah, wak boy ahlu dak lah patu tu baik tu baik tu baik tu baik tu baik. Nah, seperti itu he. Itu Allah Ta'ala perman dalam surah An-Nisa yang satu ya. Ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Allahu Akbar. Nyato Islam. Oh, menurut hang lain, ya ayuhan nas, penghe manusia semua.
เรียกในนามของมนุษย์ทุกคนทุกศาสนานะครับฟังอิตตะกูร็อบบะกุมุลลซีคอละกะกุมมินนัฟซิวาฮิดะจงยำเกรงพระผู้บานของพวกเจ้าที่ได้บังเกิดพวกเจ้ามาจากชีวิตหนึ่งวะคอละกะมินฮาซาวจาฮาและได้ทรงบังเกิดจากชีวิตนั้นซึ่งคู่ครองของมันวะบัสซะมินฮุมาริจาลันกะซีรอวะนิซาอาและทรงให้มีชายและหญิงจำนวนมากเพื่อสะบัดไปจากทั้งสองนั้นอัลลอฮฺอักบัรวะนบีอาเดมารีวะอิสตรีดิโอซิติฮาวะบัตุกับอับบาสมินฮูมาลัวพอดูดวนี้ริจัลันกาซีโรนะริจัลันกาซีโรวานิสาลักีนผู้หญิงยังบานุสับปะฮักนี้เต็มอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์นะอัตุอุสอาซามนุษย์ที่มาที่ไปของมนุษย์นะสัปดาห์ที่เราหารินนี่ batu be mari itu macam-macam lah nah siapa hari ini bagilah ni tawan tok tawan ok Afrika Amerika negeri tu negeri ni โดยที่มีผู้คนที่หลากหลายทั้งในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมสีผิวภาษาแต่กับลักก็เสียงกีตาร์นี้bahasa kita ni lah. Nak tipu teh tu, sangat dak juga. Nak wih hitai pun sangat dak juga. Nak wih tinggi pun dak sangat juga. Tengah-tengah belakang. Nah, Masya Allah. Allah Ta'ala kuasa belakang. Lepas tu ada, watanatam tak serupa pula. Nah, kalau ku arak ni kak, pakai roti, buat dia. Nah, ganti nasi lah buat dia ni. Kita ni tak sudah, sudah nasi buat kita ni. Semua itu tu tua pen pen sing ti ma khai khuan ma kit la ko iman ko ja pheum khun alhamdulillah alhamdulillah masyaallah batu nah keluar berdua ni di jalan kasiro wanisa lelaki dan perempuan dateng ama tina pun ama tu be mari hatu bok ti ma ti pai khong manut ให้เข้าใจว่าเรามาจากพ่อแม่คนเดียวกันก็พ่อเดียวกันนะครับมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ lepas tu tu fa mustaqarrun wa mustawda' masyaallah di sini ni iaitu tu hewan tempat yang tetap dan tempat yang simpan มีสถานที่นะครับมีสถานที่พักและก็สถานที่ฝากนะอิบนุมัสอูดอิบนุอับบาสอบูอับดุรเราะห์มานอัสซุอัลอัสซุลามีกัยส์อิบนุอบีฮาชิมมุจาฮิดอัตออิบรอฮีมอันนะคออิอัดดะฮาคอตาดะห์อัสซุดีอัตออันคอร์ซานีปะตุบะญะกะตานะยะกะตานะกะลัมมุสตะกิรมุสตะกอรซินิงยะอิตุดะปะNah, tempat diam atau tempat simpan, tempat tetap di sini ni yaitu di dalam rahim ibu. Nah, mustaqar di sini itu dalam rahim ibu. Nah, atau mula dia. Uswasa mai dalam tanah. Sama-sama macam din, din niau. Nah, ke tima rek sud ของความเป็นมนุษย์. Lepas tu tu lalu ke ibu bapa lah. Pan thang pho me. Nah, tubek-tubek. Fa mustaqarrun di sini iaitu tempat yang kita tempat rehat yang pertama ni iaitu di rahim ibu. Nah, kata semualah banyak kaya ulama. Dan mustaudak setanti mi tempat kering, tempat tifak ni iaitu dalam di tulis sulbi di orang lelaki. Nah, orang lelaki. Sulbi lelaki lah di situ tu. Nah, itu sebagai pendapat kebanyakannya ulama di situ. Ada pun dari Ibn Mas'ud. Nah, lepas tu ada sepuak lagi yang katanya. Balik kau ni.
saning ning ya kata nah famustaqarrun di sini iaitu rahim ibu famustauda ning tulai sulbih lelaki. Ibnu Mas'ud ning ya katanya balik ya ta famustaqarrun di sini ni iaitu tulai sulbih lelaki itu adapun famustauda ni iaitu di rahim ogetino di mutluk atau nah kan ogetino kan pukong setri laginyo nah oh, Ibnu Mas'ud juga ya ta sana ya ta famustaqar di sini ni yaitu dunia ni nah itu pareha iyalah famustauda tempat akhir yang akhir yaitu di dele nah kubur dia tak ada apa-apa lah nah semuanya tu tu sing ti ถือว่าทุกคนก็จะต้องพบเจอและก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นทุกคนนะ walaupun ya sutai akhirnya ya dua ning lah tepat yang bipung tubik anak Maria itu famustaqirun taqar wa mustauda antara rahim perempuan dengan tulai sulbih lelaki yang tepat tubik keluar air mani itu nah maka jadi okeylah Allahu akbar atau tepat dunia loning dan di alai kubur pun tepat lalu juga nah masyaallah Allah Subhanahu wa taala kuasa เห็น ถึง สิ่ง ที่ พระ องค์ ทรง บอก ให้ เรา ได้ เข้า ใจ อย่าง แจ่ม แจ้ง ว่า มนุษย์ เนี่ย อคย มนุษย์ นี่ เรียก คอนโทรล ลาก ล่ะ ใน เรื่อง ของ การ ที่ จะ คลอด การ ที่ จะ อยู่ กัน ผู้ หญิง ผู้ ชาย แต่ง งาน แล้ว ก็ มี ลูก ขึ้น มา semua tu dalam rangka Allah Subhanahu wa taala belaka atau hidup tak muka bawing ning dan masuk dalam kubur pun sepatu juga kau yang yunai amnat kan dule Allah Subhanahu wa taala yang sincir alhamdulillah alhamdulillah masyaallah akhirnya qad fassalna ayati liqaumi yafqahun masyaallah Allah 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 Nah, sungguhnya Allah Subhanahu wa taala kami telah jelaskan tanda-tanda kebesaran kami satu per satu. Tak ada siapa te mai dok mengaku. Kata dia wak manusia ya dok kuasa gitu gini gitu gini. Ada. Mai mi, la ko mai mi kai kla ma hak lang sing lau ni. Kata tak kena. Ko mai mi, sedang wa. Manut yom rap. ในความเป็นจริงก็คือยอมรับอย่าง aku rasa apa mai oyak dah tak sungguh hari ni kau panawa juga gitu gini misalnya ada kau memi masyaallah batu nah akhirnya Allah Taala ayat aku sudah oyak fassanan ayat fassana fassanani kami itu Allah Taala sudah menghuraikan satu persatu ati bayang la iya belum ni ni bak boleh bite ha ni bak manusia sepatutnya juga rebjak apa rebjak kun rek ti sang ma ko bok yang laiet le ko tae khayai pin phau phan mak mai ko bok yang laiet ma phra ong khue phu sang mot leui tu hae ba ko do wa masyaallah masyaallah cumanya li qaumi yafqahun ini pen ngeun khai noi ngeun khai katanya มันจะยังประโยชน์กับคนที่ใช้ความคิดแล้วก็มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งไอ้บรรดานิ่งๆเขาเตะโดยอย่าโอ้ยโอ้ยซูโม่ซอนิ่งๆซาปโป้เลยไฟด้านนี่โอเคยังเพ่เหรอฮันนิ่งๆฮัลลุซีนอเพ่ว่าเพ่เซมันนอคุณอมงาจีนอดิตอบนอดิเพ่คุณอมงาจีตักงาจีตักจะดิเพ่ตักดิเพ่เนี่ยอัลฮัมดุลิลลาห์ kita masuk แล้วนี่kita ni nah masuk dah ni orang yang duduk mengaji dah ni nah, walaupun tak ada kacau nah, tak ada pakai luar sekolah tapi mengaji dah masuknya liqaumi yafqahun nah orang-orang yang nah paham cara halus nah iaitu orang yang paham perintah Allah Subhanahu wa taala
คนที่เข้าใจเนี่ยนะครับก็คือคนที่เข้าใจถึงหลักคำสอนถึงคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาตูไปให้สุ่งอดเยอะไปให้ดีกันเยอะทำไมสิ่งนี้มันอยู่อ่ะปะปัตุระกี่มันเหรอบุลล์ท้าวตุจูเวฮิดุดิยาเขาตูไปให้เนี่ยปัตุแล้วก็มันเหรอแล้วก็Kalamullah, yaitu Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini adalah jalan yang akan membawa manusia ke dalam pemahaman yang sebenarnya. Ini adalah sungguh-sungguh, ini adalah sungguh. Nah, kerana kita harus berhati pada orang lain. Ini mengulahi pada dua-dua ini. Bukan. Khususnya ilmu yang gibra syiri, benda khurafat, benda bid'ah semua tu. Itu kena jaga nak. Nah, alhamdulillah pagi ni kita boleh kena kita sendiri. Engkap daru cak tua eng, daru teng ti ma ti pai kong rawa, mi ti ma ti pai yang lain. Pasapo di jadi uak kita. Kita boleh kena pagi ni alhamdulillah. Itulah saja yang Allah Taala boleh. Nah, fassalna kurai kita satu persatu WPH. Nah, semoga kita dapat hidayah bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.